Hey bang, nasi kukuh tu bang? Nak makan ke nak bungkus? Makan bang. Nak tambah nasi lah? Tak apa bang. Biasa je? Biasa sahaja bang. Nyai apa bang? Ayam cincang. Ayam cincang. Ayam cincang Malaya best. Malaya best bang eh? Okay. Mantap bang. Nak timun lebih ke? Timun boleh sikit-sikit bang, bisik-bisik je. Baik. Tak bang, kasih banjir bang eh. Nak banjir. Oh mantap bang. Okay. Ni apa bang? Cili. Cili ya, mantap bang, codok bang. Codok. Okay. Nak kuah lebih ke? Boleh. Okey bang, terima kasih.